Prince. Suki, for power, please. Apa, power? Oh, betul. Tidak, tidak, tidak. Kami ya. Tengok. Kunci, kunci. Kak buka kasut. Masuk, buka. Masuk rumah ni. Oh, toilet dia tak ada lock toilet. Nak mandi je jaga. Tak ada lock. Tak ada lock. Nak mandi nak kena cakap lah, nak kena berbual. Jadi orang tahu ada orang. Oh, what song is that? Oh, TV dia gini eh. TV dia. Black screen dia. Canggih. Open, Arif, open. Simen pun. Open the pintu. Jap. Buka. Wow. Fuh. Aaron. Ada bathtub lagi eh. School. We done now. Okay, later play. Chain must chain first. Fuh. Baik. Terbaik. Daddy, I should be panjat. Wow. Mommy, hantu je ni, I guess. You want to play swimming? Yes. Aaron, you want to play bathtub or not? Oosh. Aaron. Wow. Kira-kira apa, eh? What's this?